Aku dah klik dulu ni. Dah pun. Sis. Jauh eh? Haa, jauh. Kau dekat lagi, dekat lagi. Jauh sangat satu. Aku tadi dekat like 10 feet away je. Dekat lagi. Dekat lagi. Hmm. Yap, yap, stop. Dah. Haa, okay, dah. Sabar. Kia. Terbalik eh. Tua. Come on. Yeah, then lagi 10 minutes. Aduh, tak lawan siap. Udah lah, kau ni je. Yeah, eh. Last one. Ni kau pun jadi ni. Third time's the charm lah. Eh, aku dah. Let's go. Alah, butuh lah. Yeah. Susah saya nak kontrol. Oh my, he took for Abu Miang lah. Siapa belakang kau tu, siapa tu? Dua orang ke? Haa. Sibuk lah Didi. Okay, I'm done. Eh, Hassan ajak FIFA. Tak, jadi lah. Tapi jadi, kita tadi blok tak? Tak, orang kita lah. Tadi just potong kau. Okay, cantik. Dah, safe. Hmm? Anything. Dia agak blok lah. My turn. Deep Neil ajak FIFA guys. Jadi Deep Neil eh. Sabar-sabar, kita tengah busy buat ni lah, competition. Kita drifting ni. Jadi DK, Donkey Kong. Aku dah masuk lobby eh. Lobby Pro Club. Okay. Kau tengah broadcast Arif? Haa. Okay, terbaik. Sayang, kita try main satu game pula. Kita try main satu game pula. Boleh. Bye.
drifting. Pakul. Kami, kami, kami. Chefu Bahari, Ding Walim, Barcelona. Very nice, very nice. Jiwa Arif, kau pun cantik sehari. Kau ni? Kau pun drift. Aku pun terlepas ya tadi. Tak zin yang aku rekod tadi tu. Oh. Sekejap, nanti aku tunjuk. Aku create career baru, new career kat Barcelona. Aku difficulty, aku letak paling tinggi. Is it legendary? Ultimate lah, tak salah aku. Oh, tembak. Aku main masuk 60 je. Aku was, you know, expecting, you know, AI boleh main. Boleh main, boleh main tu boleh main. Tapi mesti pun pas runa punya gameplay aku just tak boleh lah saya. Asal saya? Lembab nak mampus saya. Because of the base. Aku rasa lah Abu Mayang duk aku. Eh, aku bergeram kat dia, aku tak boleh saya. Dia ada baik. Sama-sama. Eh, jarang nak main cam. Hah? Aku nak main cam ke apa? Tapi lah, main depan je. Kita 8 games ni okey lah. Kita beli space 1 match. Mungkin tu berbodoh eh. Cepat apa siah guys. Kau guess aku pay like dekat TikTok berapa sekarang? 300 lebih. Serius lah. Serius kot style kan. Cek sikit. Tapi komen dia very macam heartwarming lah. Heartwarming aduh. Mana siah orang nak compliment aku macam gini. Kita selalu compliment kau eh. Itu lah. Tapi tak macam gini tu. Yeah, our opinions don't matter, ah. Muhammad ada key, the power. Literal icon. Pasal lagu dia. Apa ni? Cool. Era Suhaira. Alamak, cibai. Kenapa ni Era Suhaira kau punya taste, ah? Era Suhaira? Dia komen ke? Cakap apa? Tak ada ini ya? Tak ada, tak ada. Eh, rasa Haira mana ada? Yeah. Bodoh, tak tak lah nak main taste asal aku dah tengok gambar dia. Bodoh. Cuma dah 4,000 view. Eh, sial lah aku dah... aku nak stop working dia lah. Jadi TikToker lah. Sikut. Alah. Eh, dia buat macam ni pun dia. Macam buat apa? Eh, cool gila. But we need one more guy lah jadi cameraman. Hey. Oh no. Oh no. Repeat. Siap. Can I do like cinematic view tak boleh eh? Tak payah. Kau buat... Kau rekod kopi, aku rekod kopi je. Oh, then synchronize kan eh? Yeah. Okay, okay, kita practice, kita practice. Tapi kau nak okay, buat we need, ni? We need lining so that we get, we know when to do. Ramai isa. Okay, kau nampak ni benda? Entrance ni. This is where we start drifting eh. Start drifting ke start pusing? Pusing lah, kira... Kira kau pusing kat aku, aku pusing kat kau lah. Aku nampak, aku terus tu tau. Ramai isa kat belakang. Aku under, aku on my right side eh. Kau should be on your right side also. Mak, tak boleh. Tapi kita sama even ke tak ni? Aku tak tahu, aku agak-agak. Tengok map eh. Tu lah.
Dah? Dah. Go. Come on lah. Itu kalau rapat lagi. Tapi tak ada dekat rapat lagi. Dekat ya, rapat lagi. Ha, tamu kanan sangat tengah-tengah sikit. Okay, okay, okay. Si Wadis tak gila sekarang. Come on. Alan eh. Sekejap eh, sekejap eh. Not really. Hey, lepas atas. 1, 2, go. Hancur kereta aku, sial. Iyalah. Gimana ni yang makeover siap kereta aku? Alah. Oh no. Dah? Dah. Go. Oh shit. Jauh. Ui. Oh, tapi tak complete dah. Kikik siap. Aku terlanggar depan kau. Ada counter dah sis. Dah. Jat, jat. Hey, ya. Tutup aku eh. Tu lah. Jadi go. Tak ada dua orang je. Bully eh. Tu lah. Sian sangat aku, sorry sorry. Oh, susah juga saya babi. I think we need kena jauh sikit lah. Cepat lah. I think we need more speed. Actually tak payah ikut ni lah. Kita tengok each other je. Tengok mana dekat ah. Dan go. Alah. Eh tak boleh, tak boleh. Aku ter ni. Hey, you start from there, you start from there, senang sikit. Ah. Shit. Go! 1, 2, go. Ayah. Clear, trade the back. Eh, tak cukup speed dah. Siap aku. Siap aku, tepas. Kau dapat, Eddie? Dapat. Lama, aku tak cukup speed, siap. Sabar-sabar. Ready, go. Okey lah, jadilah. Alah, aku terlanggar tebi. Lah, butuh lah. Eh, yang lepas. Jadi, eh. Last one, last one. Make it right. Shut up, kawan. Dah? Jadi sial aku. Sama-sama. Ah ya. Nanti aku nak klik. Eh, wait, Dan. Apa? Keluar dia. Tak payah, eh, main je. Wait je. Wah, tak ada buat apa-apa saya. Sama-sama. Jangan pas aku. Sama-sama. Aku selit in between kau dengan tembok. Oh, Abbas. Kau selit in between aku kan? Ke tembok. Tembok ni. Nanti kau tengok, nanti kau tengok. Aku tengah clip lah. Kau tengah stream kat mana? YouTube eh? Eh, apa YouTube. Salah aku? Eh, kau ada YouTube aku ni? Jangan aku share. Slow.
boleh send. Tak bagus lah. Ramai je orang. Sahen, let me do some tactics. Selit dah Arif. Haa. Tapi dapat lepas dia tu. Saya kena tengok. Oh, pasal aku tengah live eh. Kau rewind lah. Ya, aku tengah rewind. Ya Allah. Tapi kau terlanggar re-link lah. Ada yang kau tak ada yang tak langgar. Tak langgar. Ada sana. First kali. Aku tengah tengok. Asal defense kita terus hancur. The one right after kita buat kita punya. Sebab dia tak serve. Tak tahu. You're not good. Main slow build up. Alah. Baik isil tu. Lepas. Lepas sial. Nice lah. Aku tak tahu kita punya deck. Sentik, sentik, sentik. Apa? Terus bodoh saya kita. Ah, tadi main okey sah. Tak nak klik yang kau main. Wah. Jom, cepat. Kita lagi senang sial. Oh shit. Dari ya. Oi. Ada ni eh. Tak ada, tak ada. Ada dah. Himau all the way sana. Nanti kau tengok yang Lamborghini. Dia all the way. All the way. Oh, sial. Yang big round ni all the way saya drift. Effort lah. Ayah, ayah kita bodoh saya. Saya dah buat interaction.
kita dua orang lagi ke depan. Celebrate. Kau orang gua. Should I try long shot sama tadi eh? Tu lah. Tapi dorang kat belakang just yeah. Tutup lah, dah tutup. Tapi akan sekali lagi kata eh. Ya, kata, kata. Wow. Tapi tak bodoh saya lambat lah. Lambat. Saya dah pusing. Nak trick AI eh. Buruk siap. Effort lah sikit. Ah. Apa? Apa yang aku pergi shooting macam kau punya wingfoot berapa besar? Oh, terserah aku. Ya, kita tu je lah. Kira ni macam apa macam? Jadi mana? Ayah menang. Ayah menang. 6-1. 6-1 ke 1-6 ya, lupa tu. Ah, 6-1. 6-1. Teks sasaran lah. Kita ni kau takut. Kau tak ada FIFA berif? Ada. Malas aku. Jangan Arif. Game ni cakap hati lah. Tahu pun. Lagi karakter aku dah lama tak main, tak ada point. Dorang skill point just kasih satu je. Ah yes. Betul. Kan. Yes. Aduh, otak betul. Wish dia.
tau, rusuk tu aku 3. Ya, ni at least 4. Tapi aku ada long shot metric. Kalau weak foot kau, weak foot kau 3 star. Tapi kalau kau